Penjualan dokumen untuk permintaan cadangan RFP bagi proses pembidaan kompetitif dan terbuka projek loji jana kuasa solar berskala besar pusingan ketiga LSS3 dibuka mulai 14 Februari hingga 27 Februari ini. Manakala tender pula akan ditutup selepas tempoh 6 bulan pada Ogos sebelum diumumkan menjelang akhir tahun ini. Menteri Tenaga Sains Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Mestek Yobin berkata pembinaan T tidak terhad kepada syarikat tempatan dan asing namun kontraktor pembinaan mestilah 100% warga tempatan yang berdaftar dengan CIDB ini bagi membolehkan pencanaan ekonomi tidak mengalir keluar dan dapat mewujudkan 10000 peluang pekerjaan kepada warga tempatan bagi projek ini lowest ah uh. so, the lowest price for the first 500 million. So what we want is that we want foreign direct was 49% foreign direct investment and the contractor of engineering and construction and commissioning must be that 100% local because there are enough competitive local players in Malaysia they may not have the financial muscles that is why ownership not limited Sebanyak 500 megawatt ditawarkan bagi pusingan ketiga LSS dengan had penawaran kota kepada setiap pemaju ditingkatkan kepada 100 megawatt dan boleh dilaksanakan di satu lokasi atau secara agregat di lokasi berasingan. Ia bertujuan memastikan pemaju projek mendapat pembiayaan yang lebih baik daripada institusi keuangan melalui skala yang lebih besar dan dapat menurunkan harga tarif elektrik yang ditawarkan. Selain itu penawaran kota berdasarkan julat kapasiti seperti proses bidaan sebelum ini dimasukkan bagi membolehkan pemaju membida pada kapasiti lebih tinggi. Sebelum ini bagi LSS2 pemaju solar menawarkan kadar tarif terendah iaitu 33.98 sen per kilowatt jam dan yo berharap bagi LSS3 pemaju dapat menawarkan kadar yang lebih rendah daripada itu. Yeo memberitahu demikian pada sidang media pengumuman pelaksanaan pembinaan terbuka LSS 3 di Putrajaya. Dokumen RFP boleh didapati di Ibu Pejabat Suruhanjaya Tenaga di Putrajaya.